makan ataupun sebagai dia nak monitor time versus cost dia, bajet dia tu untuk pembinaan ni lah, window komputer. Jadi dia dapati critical pass method ni sangat berguna, sangat-sangat berguna. Jadi why not kita buat sistem CPM ni dalam bentuk software, itu Microsoft Project, dan jadikan sebagai satu family apa ni, Office. Sekarang ni dah Microsoft Office 365. Ya, cukup 365 bayar, 365. Stern bayar. Sekarang ni berbagai-bagai version dah. Tu kadang-kadang bila tuan-tuan, bila saya tanya, you guna version berapa? Oh, saya guna latest, tuan. Oh, bagus. Berapa? Tahun 2021. Boleh tak screenshot saya nak tengok? Kita screenshot kita tengok. Ni bukan tahun 2021, tuan. Register lah 2021. Tapi 2016. Kenapa, tuan? Saya bayar banyak. Nanti tuan pergi balik kat kedai tu. Kalau betul-betul nak guna full version, yang betul-betul version 2021, kita kena register dengan Office 365. Kena the whole family tu semua original. Tunggu lah, setahun sekali bayar. 365? Cukup satu tahun. Tu kata Office 365. Nah, barulah dia buka. Kalau selagi you tak register the whole 365 tu betul-betul original, kan? Dia punya ribbon dekat tools tu tak akan buka. Tool dekat option tu dia tak akan buka. Dia kosong. Dan you boleh guna juga, tapi 2016. Kan? Kira dia upgrade more kepada reporting, analysis. Kan? Dia banyak. Bermula pada 2019, dia add on banyak. Kanban, dia add on Agile, Sprint, Dashboard, Waterfall. Kan? Dan berbagai-bagai lagi lah. Tapi benar-benar tu, new punya option tu, kita nak guna, kita kena register original. Fully tau, fully original. Tapi sakit tu kan, nak bayar. Still. Semua online. Tapi Bill Gates, dia bagi guna juga. Tapi you guna features dia tu. Features wall tu semua kan. 2016 je lah. Tu setengah-setengah tu. Oh, kita bos, kita ada yang latest jangan risau. Okay, bye. Bila kita minta screenshot, oh, ini 2016. Saya beli 2021 kan. Oh, pergi beli ke kedai. Sebab apa ni? Kenapa tak boleh buka? Oh, betul tuan. Kita tengok. Tak boleh buka. Yang you boleh buka ni 2016 lah version. Okay, baik. Kita proceed dah. Iaitu kita bagi pengenalan dulu. Kan? Nanti lepas rehat sesi apa ni, sesi pagi ni, oh, kita buat apa ni, hands on lah. Sekarang tak apa, pelan-pelan. Relax, tenang tuan-tuan. Microsoft Project ni kita tak boleh pelan kabut. Dia tak boleh. Dia bukan boleh serta-merta. Ada setengah tu yang masuk tuition saya. Saya dah buat tuition saya. Tuition lifetime lah ni. Kan? Itu kenapa? Jenis tu saya tak boleh boleh ni. Tak boleh boleh ni. Oh, tak. Dia bukan boleh serta-merta puan. Dia bukan macam Excel. Tak boleh dengan Excel. Dia adalah satu software yang unik. Saya dah berapa tahun saya guna kan, kat 15-16 tahun kan. Saya masih lagi tak mencapai lagi kan. Itu saya kata tu, ada lagi yang hebat-hebat di luar sana. Ada. Yang hebat-hebat cuma tak menunjuk kan. Tapi bagi saya, kalau saya tak mulakan, siapa nak mula tu? Baik aku sebat dulu, aku mula dulu. Sebab saya sebenarnya saya nak knowledge. Saya nak masalah daripada tuan-puan. Sebab saya tak boleh pergi masuk site tuan-tuan. Saya tak boleh pergi masuk office tuan. Hang siapa? Dia kata lagi, hang siapa? Kena tangkap pula. Jadi saya buat platform ni. Berkongsi. Okey, popo. Jadi masalah orang tu, saya ni, saya jadi bomo lah. Bomo. Sakit ni. Oh, ya kak. Okey, baik. Jangan risau. Saya dah tak ada ubat dah. Kan saya temerang habis lah. WhatsApp lah. Kau tengok movie kan. Kan, apa ni,
tepuk lantai lah, mama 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 ni sakit dah ni, ubat dah ni, oh selesai. Dan pada akhir saya dah facing lah, hal tu dah selesai lah. Yang projek lain okay, baik. CBM, laluan genting atau rangkaian logik. Tuan-tuan, saya rasa tuan-tuan ada dapat kan. Kita bagi free ya. Kalau siapa-siapa yang masuk kursus di bawah MFA ni akan dapat berbagai-bagai. Itu harga dia tu berbeza sikit, tuan-tuan, berbeza. Kenapa? Bukannya harga tu berbeza sebab apa? Sebenarnya saya pun dijemput juga oleh akademi-akademi lain, tapi harga dia lebih murah sebab apa? Package, tak ada package ni lah. Kita ada berbagai-bagai, ada banyak lah, banyak modul kita bagilah. Lepas tu pula template pun kita bagi, template soft copy tau. Macam nak buat S-curve semua, saya soft copy Excel. Lepas tu pula ada template yang apa ni, file MPP kan, Microsoft Project lah, soft copy. Lepas tu kita pergi nota, berbagai-bagai lah. Ada dapat tak? Kalau ada dapat tak tuan-tuan? Kalau dapat, kalau dapat bagi feedback saya boleh tak? Ada dapat tak? Tuan-tuan? Tak ada dapat. Okey, tak apa. Ada. Okey, ni tengah print semua. Okey, baik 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 baik. Tengah print semua. Kalau hanya ni Redmi Note ni nanti minta apa, boleh boleh minta dekat admin lah. Saya rasa dia dah bagi link kot. Tuan kena klik link tu. Di dalam link tu ada lah. Kan? Dia ada apa ni? Kan. Ada banyak sangat, terima kasih. Ah, memanglah banyak sangat. Nanti you akan terfikir ni dah macam apa ni, macam musang berjanggut pula ni kan. Apa pun tak tahu kan. Nah, sebenarnya dia bukan kata nanti-nanti ni nak guna, sekarang-sekarang nak guna ni. Nanti kemudian. Kemudian-kemudian. Satu masa ni kemudian tuan-tuan akan selak. Selak. Saya bagi awal sebab apa? Sebagai untuk tuan-tuan belik-belik dulu lah. Belik-belik tengok. Memang tak faham pun. Tapi satu hari nanti tuan-tuan akan mencari balik. Mencari balik tuan-tuan. Dulu saya buat dalam BI. Lepas tu ada pula. Biasalah geng-geng elit-elit ni. Biasa yang geng-geng yang ada pakat-pakat hebat-hebat ni. Biasalah dia orang kata kita copy lah kita ni. Ambil daripada sumber lain lah. Macam-macam tuan-tuan. Macam-macam. Jadi tu saya beritahu tu. Sekarang ni kalau nak bercakap tentang project management, kalau tak tahu pasal tools ni, malu. Saya cakap betul. Minta maaf cakap lah. Saya cakap malu. Maaf kalau saya cakap. Sebab apa, memang dah wajib. Investor-investor masuk pun lah. Dia akan tanya. Oh, investor-investor masuk. Daripada Europe kalau tanya kan. Macam mana kan. Jadi, kalau kata, kalau kita beritahu masih guna cara reporting dari Excel, malu lah. Dia orang dah advance lah. Microsoft Project pun dah. Dah maju lah kan. Berbagai semua tools tu disentuh. Sorry, semua option semua disentuh. Dekat ribbon tu kan. Lepas tu yalah, berbagai-bagai reporting, analysis apa semua kan. Dan kan, ibarat macam ni kan, dia naik sebuah kereta yang continental yang canggih kan. Semua touch button tu dia tahu apa kegunaan-gunaan dia berfungsi kan. Apa ni, itulah saya, macam kebanyakan yang bercakap tentang. Yalah, setengah-setengah tu ada yang buat kompetensi construction management, kompetensi construction manager kan, kompetensi project manager apa semua. Tapi silibus-silibus ni tak diberi penekanan, tak ada praktis, tak ada praktikal. Tak boleh kan? Macam mana nak jadikan sebagai kompetensi kan? Tak boleh kan? Kompetensi tu pakar sijil kepakaran. Mana boleh siji kebakaran teori ya, betul ambil exam lah teori. Dia kena praktis. Kalau katakanlah kompetensi tu, macam contoh kata FM, Facility Management, dia kena ada praktikal dia. Praktikal. Kan, buat ke, panjat ke kan, kena ni hands on. Ini tak ada. Ibarat macam ni lah, ibarat macam cowboy kan. Seorang cowboy yang handal menunggang kuda kan. Hebat menunggang kuda. Power kuda pun lari memang hebat lah. Cowboy pun steady kan.
Tapi lah tak tahu guna pistol. Red Indian baring kapok lah. Mati. Ha, ibaratnya tu. Ha, pistol dia kecil lah pistol tu. Tapi pistol tu dah boleh. Tak payah tak payah nak nak pergi dekat-dekat pun lawan. Daripada jom lah. Pah! Tengok. Kan? Advantage dia, dia seorang cowboy yang pengalaman. Cowboy yang ada pangkat. Kan? Cowboy yang pangkat sheriff lah. Sheriff. Kan? Yang terkenal lah di seluruh di seluruh apa ni jajahan beliau tu. Kan? Dan project management sebab adalah kuda yang tunggang tu lah. Memang hebat lah kan. Tapi tu tak kena guna. Pergi je. Project management. Project management. Tools ni dia dah merangkul. Merangkumi semua lah. Kan? Cuma data-data tu so kita kita add on. Kita add on masuk dalam Microsoft Project. Ataupun PC. Okay, baik. Merupakan salah satu kaedah perancangan projek pembinaan. Ia dipersembahkan dalam bentuk rajah. Ha, dari rajah ni lah diagram ni. Yang menunjukkan keseluruhan pelaksanaan satu projek. Okay, rajah ni, di dalam Microsoft Project dia ada juga. Dia tulis itu network diagram. Network diagram. Kita boleh klik selepas pada kita key in. Kita key in dekat task name. Ha, dekat task name. Ha, saya terang lah. Task name. Kan? Dia akan keluar hasil setelah kita masuk this apa semua tu. No? Okay. Bentuk rajah ni. Rajah. Bentuk rajah ni lah untuk kita lakukan method tersebut. Bagi mengenai pasti apa? Critical part. Tetapi di dalam Microsoft Project, kita tak perlu pening-pening pala lah, tak perlu risau lah. Critical pass method dah built in. Dah built in secara semula jadinya secara automatik kan daripada apa pencipta Microsoft Project ni lah dah masuk dah di dalam tu tak perlu kita risau dah kan cuma apa ni dia akan menentukan sendiri merah ataupun biru perancangan tu datang daripada kita kan perancangan tu katakanlah concreting concreting tu katakanlah standard selalu kalau in situ 28 hari lah kalau slab kan. Tapi sebabkan kita pakai half slab ataupun bondek kan. Bondek. Lepas bondek baru lah kita letak BRC baru tu kan. Okay, half, half slab. Half slab lah kan. Half slab. Kan. Mungkin boleh kurang. Daripada 28 tu mungkin lah ni kan. Mungkin boleh kurang lagi. Ha, tu atas. Atas perancangan kita. Kalau kita nak pakai bondek tersebut. Kalau tak pakai bondek. Kita pakai conventional lah kan. Power apa semua pakai, takkan nak letak kurang daripada 28. Contohlah, contoh. Kan? Yang tu, kata ketentuan daripada kita. Tapi, untuk menentukan critical pass task ni, Microsoft Project dah built-in formula dalam tu. Dan terpulang lah, kadang-kadang tu, bila kita plan-plan-plan, semua merah ni. Udah, semua merah. Okey. Dari semua merah kita kena tengok balik lah. Tengok balik. Rancang balik. Uih. Tak ada langsung ni. Tak ada langsung non-critical ni. Memang projek ni memang. Memang. Ad hoc lah. Kita kata ad hoc. Jadi kita kena tengok balik. Pantau balik. Ada tak kerja-kerja yang boleh slip. Iaitu concurrent. Lapping kan. Lapping time. Ataupun lebih dikenali dalam Microsoft Project. Dalam istilah lead time. Kita tengok lah. Lepas tu pula ada tak yang. Task-task yang boleh lag time. Ha, kat situ dia akan bertukar. Daripada merah ke biru. Lepas tu biru pergi ke merah. Ha, kita tak boleh tentukan tau. Serasa klien. Okay, pengalaman saya bersama dengan general manager tu. Ha, dulu pula kan. Masa tahun bila. 2021 tu. 2021. 2021. General manager prasarana. Saya terkejut. Dia kata, you adjust lah kan. Jangan bagi ada merah critical. Ha, saya pun. Ha? Alamak. Ini pula. Aduh. Kan. Kat situ kita dah tahu lah. Dia memang zero knowledge. Zero knowledge tentang pembinaan schedule menggunakan Microsoft Project. Malu lah. Mana boleh. Dia kena ada. Sebab apa? Real project mesti ada liku-liku dia. Sama juga. Real human, manusia sebenar, mesti ada masalah. Mana ada masalah tuan? Walaupun hang kaya raya ke, macam ni kan.
Kalau raya macam mana pun mesti ada complicated isu di dalam hidup hang. Mana ada bahagia pasal zaman. Tak ada. Susah apa ni hidup orang miskin, orang kaya ke. Kan orang yang bahagia tenang. Tambah-tambah wali-wali Allah pun ada juga, dia ada. Mesti ada sebab dia manusia. Dia manusia tuan-tuan, dia manusia. Manusia tetap ada. Jadi critical pass ni lah nak menentukan. Dia bukannya bad item ataupun bad task. Dia nak kita alert. Nah, okay. Apabila penyusunan kita ni, aktiviti kita ni akan menghasilkan critical pass. Critical pass tu kita kena alert. No excusable. No excusable. Nanti kalau tuan-tuan, kepada tuan, saya ni lah saya galak. Saya memang galak sangat-sangat lah kan. Bukannya nak kata nak suruh tuan-tuan, nak paksa tuan-tuan masuk ke tiga-tiga package ni. Tapi saya galakkan lah. Sebab apa? Tiga package ni iaitu asas, intermediate, lepas tu EOT kan. Yang ni adalah normal practice yang diamalkan di Malaysia. Sebenarnya normal practice yang diamalkan di negara-negara yang lebih maju. Lagi luas. Lagi luas tuan-tuan. Penggunaan dia orang. Itu yang dia orang boleh maju. Mana kita dengar pun sama ni. Mungkin lah kalau ada ni lah kan. Kalau ada yang isu, selalu isu besar-besar ke apa kan. Kan? Projek dia orang semua kan. Di luar negara, kontraktor adalah dewa. Dewa. Kalau datang meeting ke apa semua kan, kontraktor datang lambat, tinggal satu ni kata, oh don't worry, it's okay. It's okay. Sebab apa? Harapan. Kontraktor adalah harapan. Terbalik lah dengan kita lain. Kita di Malaysia, kontraktor lah. Kita target untuk lesti. Kan? Bahan-bahan untuk kita lesti. Bahan untuk kita. Berbeza tuan. Sebab apa ni ya? Sistem-sistemnya ni ya? Sistem-sistemnya. Kenapa? Tak nak praktis? Oh, susah. Tak payah. Bagi adik-adik sudah. Habis ni? Sebab macam tu. Padahal, Hang, Kim Soah sekarang ni Kedah lah, bahasa utara. Hang dilatih sebagai orang yang tertinggi. Nak tak nak kena mitau. Kalau tak nak mitau, kenapa you tukar daripada handphone Nokia kepada Android ataupun iPhone? Ha, sebab tak mau ketinggalan teknologi, tak mau ketinggalan maklumat. Ha, boleh pula. Sebab mudah. Ha, ni sama juga selagi you duduk di level tinggi. Kan, you duduk di level tinggi, level harapan lah maksud tu. Top management lah. Tapi you tak tahu langsung pasal ni. At least you kena tahu kan, above surface, above. Walaupun you tak tahu overall kan, above saja. You kena pandai tackle lah. Kena pandai tackle pasaran. Itu kena pandai tackle keadaan semasa. Tambah pula sekarang ni kan. Sekarang ni apabila dunia ekonomi kan terbuka luas, kita ada macam satu pencampuran. Pencampuran dari segi teknologi tu. Jadi kita terima budaya tu. Contoh macam zaman dulu lah. Zaman-zaman dulu contoh kan. Dulu kita pun tak tahu majalah-majalah ni lah. Pasal minta maaf cakap lah. FFM lah. Contoh. Sorry minta maaf cakap lah. Macam contoh lah. Playboy apa semua kan. Contoh lagi majalah apa lagi. Apa ni? FHM ke. Lepas tu. Apa ni? Majalah-majalah yang overseas-overseas kan. Majalah hiburan kan. Metal Hammer lah. Bacarah majalah yang kita, kalau budak-budak tengok ni memang rosak minda lah kan. Mungkin orang dewasa ni mungkin dia boleh pertimbang tapih kan. Macam budaya-budaya skinhead, budaya rock and roll semua tu kan. Disebabkan interchange daripada pelajar Malaysia ke luar negara. Okey tuan, so rehat 10 minit tambah saya kan. Tambah sikit lah. Jadi benda-benda ni kita kena follow lah. Yang mana kebaikan kita ambil kebaikan, yang mana keburukan kita juga sepadan. Contoh macam TikTok lah, TikTok. TikTok pun kalau kita tengok, kalau kita tengok apanya, dia punya view-view dia macam ceramah-ceramah pendek, juta-juta. Juta-juta kan. Jadi kita guna platform tu untuk kebaikan. Boleh tuan-tuan? Okey baik, nanti 10:30 kita jumpa tuan-tuan. Kita bagi penerangan sikit tentang apa itu critical pass method. Sebenarnya CPM ni adalah method, tapi kita dah familiar kan di Malaysia ni. CPM. Sebenarnya CPM adalah method. CPM ataupun satu lagi PERT. PRT. PRTH kot tak salah. PRTH. PERT. Tapi CPM method yang paling cun
yang paling terbaik ya. Ha, yang terbaik yang digunakan daripada zaman zaman 1952 lagi tuan-tuan. Ha, jadi terhasilnya Microsoft Project. Ha, ini kita cerita Microsoft Project lah, PC lain lah kan, PC. Ha, PC. Ha, kenapa Microsoft Project saya pilih? Sebab saya dah berikut projek JKR. Ada juga JKR nak ni kan saya. Jadi saya pun dah termakan dengan Microsoft Project ni. Okay, tuan-tuan, kita sambung tuan-tuan. Okay, baik, saya serah kepada pihak Imin lah. Baik, terima kasih. Baik, terima kasih.